Awak, Pak. Laju berapa? Laju berapa? Laju berapa? Laju berapa? Laju berapa? Awak, Pak. Laju api, laju api, laju api. Laju. Awak, Pak. Laju sedikit, Bang. Oh. Ayo, lagi, Bang. Bagus main, bagus main. Oh, no. Jangan terlalu ribut kuah. Ngana seringnya na lama ngana Kau deh. Maju mengail. Selamat Natal Yo 9 BMB Putrajaya Kota. Laju mengail. Terus biar mati. Rasa ngongal. Oke, semangat, Bu.